dalam perbandaran laman web. Cerita nak bunuh dia ni timbul balik. Dibuat oleh siapa? Kenyataan dibuat oleh Saifuddin Nasution Ismail. Ahli parlimen macam setiap kesalung keadilan. Mendedahkan tentang satu komplot dan pakatan untuk membunuh Anwar Ibrahim. Timbul balik cerita bunuh ni. Pasal apa timbul cerita bunuh? Pasal nak kalih daripada isu liwat. Dia bab kalih isu cukup pandai. Nombor satu. Angin tidak, ribut tidak, pokok pun tak goyang, tiba-tiba ada orang nak bunuh Anwar. 22 kali dia terbang keluar negara, buruk kerajaan, bebas ke mana-mana, pentas ceramah, buruk kerajaan. Tak ada apa-apa berlaku. Dia boleh himpun rakyat berapa ramai yang himpun. Dia boleh kata kat pemimpin kita, tak ada siapa pun nak bunuh dia. Tiba-tiba Saifuddin pula beritahu ada orang nak bunuh dia. UMNO tak pernah buat kerja bunuh orang ni. Yang UMNO buat ialah memberikan kesejahteraan kepada rakyat. Itu UMNO buat. Jadi tak usah kita terpedaya dan percaya kepada da'iah-da'iah mereka ni. Saifuddin sendiri pun dah berani berbohong sekarang. Tak ada masalah. Pasal bohong ini menjadi amalan. Menjadi amalan dalam parti keadilan.